So, saya nak buat makeup look ni tanpa menggunakan sebarang brush. Let's do this. Nak beritahu you all, they have this limited edition Raya Collection. Lepas tu sebagai primer ni ada SPF 50. So, just soplikan the whole face. Wow, baru letak foundation pun dah hello. Now it's foundation time. Oopsie. Let's dot. Sikit di foundation ni. Let's see how it blends with hands. Nampak? Sikit je cover. Magic apakah ini? Walls. Tak payah concealer. Wah, berseri-seri ni muka. Sis. Dah lebih siap lagi ni. Okay, kita nak pakai ni. I'm going to wear this color. Look. And then I'm going to apply this. Wow. Lepas tu spray. Adik tak kena.